Ada benda dekat. Ada orang tembak aku. Habis speed. Mark the location. Minyak buat atok ni. Kau punuh. Gua respect lu tengok. I'm out. Need ammo. Eh, ada orang. Ada pula atas tu. Apa? Aku spam. Wah, hati dia spam. Dia spam. Amber sesat jantung dengar. Aku nak minum, minum air dah. Tenang tu. Nak buang sikit ni. Kenapa nak buang? Bitih buat kenapa kan? 72 ada bitih ni. Kedah ni kedah. Jauh kedah. Tak ingat tak boleh ni. Tahu? Ambil tak? Aku ada 72. Head toward this point. Tanda tanda. Aku main M29 buat mission je eh. Bapa gegak jauh. Dua lagi. Simpang kau ada. Mark the location. Arara. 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 Sebab Arara ni. Kau ingat nak rekod. Kalau tak boleh dah aku pun hijau ke. Kata. Aduh ayat Arara. Aduh. Orang lah kak. Watch out. Bagi kamu na. Bagi kamu na. Apa? Tanda. Watch out. Sana ke? Lagi batu depan ni pula. Watch out. Ngotoh. Gagal. Oh my god. Gigi push. Cover. Kena lagi depan. Help. Tak lagi. Ada member lagi. Mana?
Mana semua? Pok kan. Banyak smoke tu. Buat sasok ni. Chicken dah. Thank you. Watch out. Dia mission aku, 4 kill, kedok. Victory belongs to us. Mana? Tinggi kita. Lantau tak?